Oh, mid. Dapat tinggal ada claimer. Eh, orang masuk banget. Sampas masuk. Kan dah dapat tu. Babi duit. Aku hit kau eh? Hari? Aku hit kau eh? Headshot. Bos mana? Ultra kill. Ya Allah, berapa ramai siap orang. Ilaha illallah. Meritop. Mangat siap tim sebelah. Rifle dan terus. Headshot. Pedih babi? Bang, satu. Ultra kill. Kill dia kacang kan? Oh. Mak, udah. Dua. Babi. Babi, launcher. Member kau lah. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Fire in the hole. You can stop me. Let. Alert lagi. Ambil lagi. Headshot. Tahan tak? Babi kena hit. Alert lagi. Tahan tak? Alert lagi. Clean spray lagi. Mana aku tak tembak pun. Nampak killing spree lagi. Ha, nampak tak? Headshot. Ha, headshot lagi bullseye. Ha. Headshot. Launcher? Siapa ada launcher ni? Team kau. Team aku. Allah.
Paling pun beri. The fallback, the fallback. Telur tak hilang. Apa tengok dia sharp tu. Babi hitam. Dia sampai aku cover situ lagi mah. Aku cover situ lagi, korang tak lepas lalu situ. Baik kau main balik. Baik aku balik. Apa benda bagang? Cepat terang. Tak boleh main dia. Tak boleh main ni. Sniper dia tadi. Apa yang babi di situ ni? Keluar kat mini store, mini store keluar. Mari. Dah, dah. Pushing,
나갈까 봐. 아, 아프리아 사프리아 소리 다 없어 대목.